Baik, uh, selamat pagi dan salam sejahtera. Selamat datang ke kelas maya dan kelas PDPR subjek RBT SMK Beluran. Okey, kita berjumpa lagi. Uh, sebelum ini uh, kita seceruk sudah ajar kamu beberapa tajuk dan untuk hari ini kita akan uh, teruskan tajuk yang ada. Dan sebelum cikgu mulakan, uh, cikgu harap semua pelajar dalam keadaan yang baik bersama dengan keluarga yang tersayang ataupun sedikit revision berkenaan dengan tajuk minggu lepas yang cikgu sudah sentuh. Okey, yang pertama adalah apa yang dimaksudkan dengan fertigasi. Okey, minggu lepas cikgu sudah sentuh apa maksud fertigasi? Ah, uh, fertigasi ini bermaksud bahawa satu kaedah penanaman melalui pemberian baja yang lengkap kepada tanaman melalui larutan nutrien ataupun larutan baja. Maksudnya di sini kelas dalam a uh, fertigasi ini kita memberikan baja kepada tanaman dengan menggunakan larutan. Okey, kita menggunakan larutan. Kemudian minggu lepas juga kelas, cikgu sudah sentuh berkenaan dengan tujuan fertigasi. Uh, tujuan ini memudahkan segala kawalan serangga perosak dan penyakit, mengelakkan jangkitan dan pemberian baja yang berkesan. Dan Uh, minggu lepas juga kelas cikgu ada sentuh enam teknik penanaman. Okey, yang pertama teknik aliran cetek, yang kedua teknik aliran dalam, yang ketiga teknik takungan dan yang keempat teknik pasang surut, yang kelima aeroponik dan yang terakhir teknik pengaliran titis ataupun aggregate. Okey, itu ialah tiga benda yang cikgu sudah ajar minggu lepas dan untuk hari ini uh, perkara pertama yang cikgu akan ajar kamu adalah berkaitan dengan kelebihan. Apa kelebihan menggunakan sistem fetigasi? Ataupun apa kebaikan dia? Kenapa kita perlu membuat uh, menggunakan fertigasi dalam sistem pertanian? Dalam uh, kita menanam sayur, menanam apa semua, kenapa perlu sistem fertigasi? Okay, yang pertama kelas sila dengar betul-betul. Yang pertama menjamin kebersihan dan menghindari penyakit. Yang kedua mengatasi masalah penyakit bawaan tanah. Dan yang ketiga, meningkatkan hasil pengeluaran Dan yang keempat, mengatasi masalah rumpai Yang kelima, kualiti hasilnya lebih baik dan bermutu Dan yang keenam, menggunakan baja lebih cekap dan jimat Yang ketujuh, mengurangkan penggunaan racun Yang kelapan, model pusingan dia rendah Yang kesembilan, nutrient boleh dikawal mengikut pertumbuhan pokok Dan yang kesepuluh dan yang terakhir adalah Kos operasi yang lebih rendah Maksudnya kelas kita ada sepuluh kebaikan. Okay kelas, uh, tadi adalah sepuluh kelebihan dalam sistem fertigasi. Jadi itu adalah sebab kenapa petani-petani zaman sekarang mereka memilih untuk menggunakan sistem fertigasi. Sebab dia sangat menjimatkan dan yang sangat menjamin mutu uh, tanaman. Jadi bila dia mau menjual dia akan dapat lebih keuntungan. Okey dan seterusnya kelas untuk hari ini juga Cikgu akan uh, teruskan dengan kaedah penanaman sistem vetegasi di Malaysia. Macam mana kaedah ini dilaksanakan di Malaysia? Macam mana dia punya penanaman? Macam mana dia punya interpretasi? Uh, jadi hari ini Cikgu akan tunjukkan dengan kamu uh, di sini dia ada dua kaedah. Okey, yang pertama sekali adalah kaedah penanaman uh, struktur perlindungan hujan. Okey, jadi panggil struktur perlindungan hujan. Yang kedua dipanggil sebagai tanpa perlindungan hujan. Bila kita uh, sebut tadi satu dengan menggunakan struktur perlindungan hujan, yang kedua tanpa perlindungan hujan. Okey, cikgu akan sentuh yang pertama adalah menggunakan uh, struktur perlindungan hujan ataupun dia dipanggil sebagai SPH, SPH struktur perlindungan hujan. Okey, yang pertama melindungi daripada hujan hujan lebat, pancaran terik cahaya matahari kena konsep berbumbung dan dikepung plastik perlindungan UV. Okey, maksud dia begini. Uh, bila kita menggunakan penanaman secara perlindungan hujan ini, dia akan diletakkan di sebuah perumah ataupun rerumah. Okey, akan tunjukkan dalam gambar di sebelah ini, Rerumah itu kelas uh, dia macam rumah tapi uh, dia punya penutup hanyalah plastik. Okey, daripada plastik itu dia boleh melindungi tanaman kita daripada terkena hujan yang terlampau lebat dan dia akan melindungi daripada matahari yang terlampau panas. Sebab untuk pengetahuan kamu kelas bila tanaman ini berhadapan dengan uh, hujan yang kuat dia akan menyebabkan bahawa uh, tanah dia itu terkorek ataupun uh, silap sikit kita punya tumbuhan itu akan jatuh ke atas permukaan bumi. Okey, seterusnya. Bila tanaman itu terkena cahaya matahari yang terlampau panas. Apa yang berlaku? Okey, bila terlampau panas, tanaman itu akan tumbuhan itu akan menjadi layu. Okey, sebab terkena uh, cahaya matahari yang terlampau panas. Okey, satu kelebihan dalam penggunaan SPH ini, struktur perlindungan hujan ini, dia menggunakan racun perosak yang sangat sedikit, sangat optimum. Okey, tapi dia masih guna cuma dalam kandungan yang sedikit. Oke, okay, itu ialah Susur perlindungan hujan. Yang kedua pula penanaman tanpa perlindungan hujan. Oke, okay, maksud dia biar tanpa perlindungan hujan ini kelas, dia tidak menggunakan rumah ataupun dia tidak menggunakan pondok. Jadi macam mana? Oke, okay, dengan menggunakan tanpa perlindungan hujan ini, dia diletakkan di tempat yang terbuka tanpa bumbung. Oke, okay, macam yang kita nampak di tepi-tepi tepi jalan, tanaman itu ditanam secara terbuka, tidak ada bumbung dan selalunya dia ditanam dengan polybag dibanjiri semasa hujan dan menyebabkan kandungan baja dan media tanaman cair. Okey, ini satu keburukan bagi uh, tanaman secara uh, tanpa perlindungan hujan ini. Sebab bila dia terdedah, bila, bila dia terbuka, air akan terus masuk, air hujan akan masuk. Dan ini akan menyebabkan uh, kita punya baja tadi berlimpah-limpah keluar dan tumbuhan itu tidak sempat untuk menggunakan baja tersebut. Okey, satu lagi dia perlu menggunakan racun kulat dan serangga melindungi tanaman. Apabila tanaman itu ditanam secara terbuka tanpa perlindungan daripada perumah tadi, serangga akan senang datang dan senang untuk hinggap dan menyerang tanaman tersebut. Oleh itu, penanam terpaksa menggunakan banyak racun serangga untuk mengelakkan serangga-serangga itu akan menyerang tanaman tersebut. Okey, itu salah satu keburukan dalam Uh, penanaman tanpa perlindungan hujan Okey, kita teruskan lagi uh, Mungkin para pelajar akan sentiasa tertanya-tanya Cikgu, apa tanaman yang sesuai dengan cara fertigasi? Apa jenis tanaman-tanaman? Cikgu, kelapa sawit bolehkah menggunakan sistem fertigasi? Cikgu, uh, bolehkah jagung gunakan uh, secara fertigasi? Okey, sebenarnya Tanaman-tanaman yang paling sesuai adalah Yang pertama, tomato Yang kedua, uh, timun Uh, yang ketiga, cili, strawberry, uh, terung, melon dan uh, cili yang warna merah ataupun cili yang warna hijau itu. Itu ialah tanaman yang sering digunakan dalam sistem fertigasi. Kalau kelapa sawit, tak kelapa sawit ditanam? Tidak kelas sebab kelapa sawit dia menggunakan uh, kaedah, dia menggunakan tanah ataupun media tanah dalam pertumbuhan dia. Okey? Uh, seterusnya kelas hari ini juga cikgu akan sentuh komponen utama macam mana kita mau hasilkan strategi ini macam mana kita mau uh, buat strategi ini di sekolah dapatkah kita wujudkan dapat okey kita akan buat modul dulu lepas tu uh, kita akan buat secara yang sebenar masa kamu tingkatan 3 nanti Okay. jadi dalam uh, komponen utama ini kelas dia ada 3 yang pertama sumber yang kedua medium, yang ketiga alur keluar. Okey, jadi hari ini cikgu cuma sentuh tiga ni saja dan maksudnya setiap ini uh, cikgu akan jelaskan. Yang pertama tadi sumber tempat simpanan bekalan nutrien. Nutrien ini macam baja, uh, macam uh, yang kita salurkan kepada tumbuhan. Okey, yang kedua adalah medium, laluan penyampaian nutrien kepada pokok. Macam mana baja itu kita mau salurkan kepada tumbuhan? Okey dan yang ketiga alur keluar. Tempat keluarnya keluaran utama sistem fetigasi. Maksudnya macam mana uh, baja itu boleh dikeluarkan. Okey. Jadi tiga komponen itu cikgu akan sentuh lebih lanjut lagi di minggu di hari akan datang. Okey. Jadi untuk tugasan kamu hari ini kelas, uh, dengar betul-betul tugasan kamu, cikgu mau kamu senaraikan, cikgu mau kamu senaraikan 10. Dia ada 10 kebaikan ataupun kelebihan menggunakan sistem fgetsasi dalam penanaman uh, harian manusia. Apa 10 kebaikan tadi? Ada cikgu sebut tadi dalam video. Jadi untuk ini itu, uh, untuk ini itu sahaja. Kita akan jumpa lagi di masa yang akan datang. Uh, sila buat tugasan. Sekian dan terima kasih.